Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Summa ila al-qubur wal jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal muallimina wal muallimat kulluhum ajma'in shawlil lailahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan sabirin, hamdan marzukin, hamdan maqbulin, hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma amsayna 'ala al-fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa 'ala dini Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa 'ala millatina abina Ibrahim alaihi salam hanifan musliman wa ma kana minal musyrikin. Allahumma ahrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuri fahmi waftah 'alaina bi ma'rifati ilmi wa nawwir qulubana kama nawarta samsa wal qamar wa sahhil lana abwaaba fadlik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu Muhammadin asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakah wa lam yaghsha ila Allah fa asa ulaika ay yakunu minal muhtadin. Sadaqallahul azim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahi ma sya'allah la yasukul khaira ila Allah. Bismillahi ma sya'allah la yasrifu su'a ila Allah. Bismillahi ma sya'allah ma kana min nikmatin fa min Allah. Bismillahi ma sya'allah la ya'ti bil hasanati ila Allah. Bismillahi ma sya'allah la haula wala quwwata illa billah. Yang berbahagia lagi dikasihi Tuan Pengurusi Masjid Kampung Barik yang di tengah serta semua barisan ahli jawatan kuasanya. Yang dihormati Tuan Imam merangkap naib kadi, yang dihormati Tuan Bilal, yang dihormati barisan kepimpinan masyarakat, barisan para ahli ulama, tuan-tuan haji, tuan-tuan hadirin hadirat dan anak-anak yang dikasihi lagi dirahmati Allah sekalian. Apa khabar semua? Alhamdulillah. Kabar waras alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi dahulu marilah kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah muliakan pada kita akan nikmat yang tidak terhitung. Sebagaimana dalam firman Allah taala dalam surah Nahl ayat 18, A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Dan semoga nikmat Allah Ta'ala yang tidak terhitung itu, yang tidak terbilang, mudah-mudahan kita dapat gunakan, manfaatkan pada jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan alhamdulillah kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana kita telah dapat melalui bulan Rajab yang lepas. Mudah-mudahan bulan Rajab yang kita lalui diberkati oleh Allah. Dan sekarang ini kita melalui bulan Sa'ban, diam tak diam kita telah berada pada 5 Sa'ban, ya. Mudah-mudahan bulan Sa'ban yang kita lalui ini diberkati oleh Allah, dan mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, ya, dapat bertemu bulan Ramadan al-Mubarak, tuan-tuan. Yang mana tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, para alim ulama terdahulu, terutamanya ulama-ulama salaf, ya, 300 tahun Hijriah ke bawah, dan begitu juga orang-orang salafus soleh, orang-orang yang terdahulu, tuan-tuan, dia membuat persediaan, ya, ataupun membuat preparation, membuat persediaan bulan Ramadan bukan bermula bulan Rajab, malah membuat persediaan untuk menghadapi bulan Ramadan ini, tuan-tuan, 6 bulan lebih awal untuk buat persiapan untuk berjumpa bulan Ramadan. Tapi kadang-kadang, ya, kita bukan buat persediaan bulan Ramadan, yang bulan Syawal kita dulukan kadang-kadang. Kadang-kadang masuk bulan Surah wis ngarang, ya. Bulan Surah ni bulan Muharram lah, tuan-tuan, ya. Kadang-kadang sebelum bulan Muharram pun, ya, tahun Hijriah yang lepas wis ngarang, lebar bodoh kaji wis ngarang. Makmu agak-agak tahun ki was orang PKP bodoh air raya Idul Fitri wis orang PKP, esok koyo biasa baraan ziarah menziarah. Agak-agak arang gawe baju ki temane warna apa, ya, wis ngarang, ya. Baju purple ke baju biru ke. Tahun ni agak-agak kalau nak munjung 1 Syawal ke ataupun bulan Ramadan, kita dah munjung dulu. Kita munjung dalam bulan Ramadan ni dah. Nanti kalau bulan Syawal semua masak, siapa nak makan. Jadi bulan Ramadan kita dah munjung dulu. Kita sedekah bulan Ramadan ni lagi besar ganjarannya. Wis ngarang. Agak-agak kita nak tukar langsir ke tak, ya, tahun ni wis 10 tahun ni suara tukar kok kira tukar. Maksudnya kita dah buat persiapan untuk bulan Syawal. Tapi kadang-kadang, tuan-tuan, tak ada persiapan langsung untuk bulan Ramadan. Tapi janganlah kita sampai mengeluh pula, ya. Sebab itu, tuan-tuan, kalau saya tanya tuan-tuan, semua nak masuk surga katanya. Kok menengkapi kau orang gelem, nak masuk surga tak semua? Mudah-mudahan jawapan tuan-tuan ni, ya, bersemangat jawab tu sebagai saksi. Ada kesungguhannya betul-betul nak masuk surga. Ustaz ni maksud bukan jawab pula. Wis salah terkosai sekali. Maksud bukan jawab. Ya, bukan, ya. Semua nak masuk surga, tuan-tuan. Sebab itu Rasulullah bersabda, kullu ummati yadkhuluna jannah illa man aba. Semua umatku, kata Rasulullah, akan masuk surga illa man aba, melainkan mereka yang tak nak, kata Rasulullah. Ya, semua umatku akan masuk surga melainkan mereka yang tak nak, kata Rasulullah. Kalau ya Rasulullah wa ma ya'ba, siapakah mereka yang tak nak, Rasulullah? Ya, sahabat tanya, ya Rasulullah, siapa sing ora gelem arep mlebu surga? Kata Rasulullah, man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Orang yang taat itulah sing gelem mlebu surga. Sebaliknya wong sing engkar itulah orang yang tak nak masuk surga. Tapi tuan-tuan, kita nak rindu nak masuk surga. Tapi tuan-tuan, ada 4 golongan yang surga rindu pula pada golongan ini. Kita rindu nak masuk surga, tuan-tuan, tapi ini terbalik, surga pula rindu kepada 4 golongan ini, tuan-tuan. Jadi mudah-mudahan kita dapat mengamalkan apa yang diamalkan oleh 4 golongan ini. Ni orang kabeh ojo salah siji pun ora. Ni orang nek kenenge kabeh digawe. Ni orang kabeh pun ojo siji ora nyangkut, tuan-tuan, ya. Yang pertama, siapa yang surga rindu? Yang pertama, taliul Quran. Orang yang rajin, sering membaca Al-Quranul Karim. Lagi-lagi mentadaburkan Al-Quran. Bukan setakat dia baca, dia memahami, menghayati, serta dijadikan panduan hidup utama dalam kehidupan. Orang yang macam ini surga rindu. Jadi kita sempat-sempatkanlah dalam kehidupan sehari semalam ni baca Al-Quran. Setidak-tidaknya kita lepas nyisak baca suratul Mulk. Dah baca Quran juga. Jadi setidaknya tambah lagi tingkatkan kita baca Quran. Aku orang reti baca Quran kau ustaz, yang tak reti kena belajar juga.
Walaupun baca merangkak-rangkak. Ada satu masa tu saya sembahyang dekat satu masjid, ada guru ngaji Quran ni tengah mengajar lepas asar dekat Batu Pahat juga. Dia ajar budak-budak, tiba-tiba ada orang tua, umur dah 50 lebih, 60 lebih, baca Iqra, masih belajar Iqra. Alhamdulillah, saya sungguh berbangga dengan orang tua tu. Tanpa malu, tanpa berputus asa menuntut ilmu. Tuan-tuan, kalau baca merangkak, ada usaha membaca, belajar, dapat 2 pahala. Satu pahala usaha membaca, satu lagi pahala membaca, tuan-tuan. Dari samping itu, tuan-tuan, kalau tak sempat sangat, tuan-tuan, bacalah surah-surah lazim, jangan sampai lupa. Kalau kita baca surah Al-Ikhlas 3 kali, ibaratnya kita baca khatam Al-Quran sekali. Kalau kita baca suratul Kafirun 4 kali, seumpama kita baca Quran khatam sekali. Kalau kita baca surah Zalzalah 2 kali, seumpama kita baca khatam Al-Quran satu kali. Buka dalam kitab Al-Azkar, Al-Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, dia menyatakan dalam hadis Rasulullah SAW, diterangkan dekat situ, tuan-tuan. Okey, yang keduanya, tuan-tuan, surga rindu kepada siapa? Wahibzil lisan. Orang yang menjaga lidahnya, memelihara lidahnya, tuan-tuan. Lagi-lagi di dalam bulan Sa'ban ni, tuan-tuan. Bulan Sa'ban ni, tuan-tuan, hadirin hadirat, bukanlah bermakna bulan-bulan yang lain tak menjaga lidah, tapi bulan Sa'ban ni lagi-lagilah kita tingkatkan amal ibadah kita. Contohnya, banyakkan berzikir, memelihara lidah ni. Janganlah gunakan lidah ini untuk melakukan perkara-perkara maksiat, contohnya mengumpat, memfitnah orang, menginyanyi orang, lagi satu, tangan kita pun kena jaga. Sekarang tangan pun orang faham, habis dia ngetuk-ngetuk dekat apa nama itu mereka dekat gepeng tu, boleh faham kan? Tangan pun kena jaga. Pastikan tangan tu yang diketuk tu jangan ada unsur-unsur yang bertentangan dengan syariat Islam, memfitnah ataupun sebagainya. Sebelum mengetuk, sebelum sebarkan, fikirkan boleh ataupun tidak, benar ataupun salah, sahih ataupun tidak. Kalau ragu-ragu, tak perlulah, kena fikir. Semua besok akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, Jadi kita, tuan-tuan, jaga lidah kita. Wahibzil lisan. Besok surga rindu. Sebab itu ketika Rasulullah dimi'rajkan, Rasulullah melihat jannatul mahwa, Rasulullah melihat neraka. Rasulullah menangis apabila melihat neraka, sebab kebanyakan umat-umatku, kata Rasulullah, masuk neraka sebab tak dapat menjaga 2 lubang. Kebanyakan umat-umatku ni masuk neraka disebabkan apa? Tak dapat jaga 2 lubang. Satu lubang, satu rongga antara tulang 2 rahang, iaitu mulut. Yang kedua, lubang antara 2 kelengkang, iaitu faras. Ini kena jaga dua-dua ni, Jadi gunakanlah mulut kita ni perkara-perkara kebaikan. Yang ketiganya, tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, surga rindu kepada siapa? Wamun imidjian. Ini orang yang menjamu makan, menjamu minum, lagi-lagi pada orang yang memerlukan. Ini orang Jawa ni kalau namanya masuk bulan surah, kenduri aja. Kita nak buat tahlil ni tak semestinya bulan surah, bulan Sa'ban, bulan-bulan yang lain pun tak jadi masalah, Tapi tuan-tuan hadirin hadirat, di antaranya apa? Menjamu orang makan. Jamu orang makan ni ganjarannya begitu besar, sampai surga pun rindu. Bukan itu sahaja, tuan-tuan. Malaikat Jibril, tuan-tuan, ada menyatakan, satu masa malaikat Jibril ni berpesan pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dinyatakan dalam kitab Wasiyatul Mustafa yang telah disusun oleh Syekh Abdul Wahab Sya'rani, tuan-tuan, yang berpahaman kepada itikad ahli sunnah wal jamaah. Dia kata apa, tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah? Kata malaikat Jibril, sekiranya aku jadi manusia, aku takkan tinggalkan 7 perkara. Kata malaikat Jibril, sekiranya aku jadi manusia, nascaya aku tidak tinggalkan 7 perkara. Pertama, kata malaikat Jibril, sekiranya aku jadi manusia, aku akan solat padu 5 waktu bersama imam. Kata malaikat Jibril, sekiranya aku ni jadi manusia, aku akan melaksanakan solat padu 5 waktu bersama imam. Maksudnya ganjaran solat berjemaah ini sungguh luar biasa, tuan-tuan.
Jadi macam tuan-tuan ni, alhamdulillah, teruskan istiqomahlah. Ya, istiqomah. Yang kedua, kata malaikat Jibril, sekiranya aku jadi manusia, maka aku akan duduk bersama para alim ulama. Maksudnya malaikat Jibril kalau jadi manusia, sekiranya jadi manusia, dia tak tinggalkan untuk duduk dalam majlis ilmu. Sebab itu kita belajar agama ni tuan-tuan, kata Al-Imam As-Sufyan As-Sauri, kesempurnaan kita menuntut ilmu agama ni kena ada 5 syarat baru sempurna. Dia kata Sufyan As-Sauri, kita menuntut ilmu agama ni, lagi-lagi ilmu agama yang berbentuk fardu ain, nak sempurna ada 5 syarat. Pertama, kalau orang alim mengajar, kena menang. Kena menang. Saya bukan orang alim, saya bual-bual aja. Kalau ustaz yang lain lah tuan-tuan, saya bual-bual aja bagi motivasi. Saya bukan niatnya mengajar tuan-tuan, tidak. Mengingatkan diri saya yang banyak kelemahan. Pertama, ni orang alim mengajar, kena menang. Nombor 2, ngurungok ke. Kena dengar apa yang dia cakap. Tapi tuan-tuan nak bual lah. Saya bukan orang alim tuan-tuan. Yang ketiga, kena ngiling ke. Ngiling ke dia, ingatkan semula. Contohnya tuan-tuan belajar bab fardu wudu ada 6. Betul. Fardu wudu ada 6. Pertama, niat. Kedua, membasuh muka. Ketiga, membasuh kedua tangan hingga ke siku. Yang keempat, menyapu kepala. Yang kelima, membasuh kedua kaki hingga ke buku lali. Yang keenam, tertib. Contohnya cikgu mengajar tu ada 6 fardu wudu. Sekiranya ditinggalkan salah satu, maka tak sahlah wudunya. Contohnya dia ambil wudu, basuh muka, basuh kaki terus. Lepas tu baru basuh tangan, boleh? Tak boleh, tak tertib. Kalau contohnya dia basuh tangan kiri dulu, sah. Sebab apa? Sunat mendahulukan kanan. Kalau dia tak basuh telinga, sah. Sebab basuh telinga hukumnya sunat. Contohnya tuan-tuan, dia dah diam, dia dengar, ingatkan semula. Malam kurung mau belajar apa? Oh, fardu wudu ononang. Pertama, niat. Nombor loro, apa ya? Basuh muka. Nombor 3, membasuh kedua tangan hingga ke siku. Nombor 4, menyapu kepala. Nombor 5, membasuh kedua kaki hingga buku lali. Yang keenam, tertib. Tapi nanti malam sembahyang tahajud, kok hujan sewacuk, udarnya terus kayak wadem. Alah, sembahyang tahajud ayolah, orang juga wuduk. Sejuk sangat lah ni, sembahyang tahajud tak ambil wuduk lah. Boleh? Kira untung juga aku nak sembahyang. Ada orang sejuk-sejuk kelonan pula, kemulan lah. Aku esok tangis sembahyang, kalau orang juga wuduk, kenapa orang? Ya orang sah tu sembahyang ni. Sebab kita solat ini, syarat sahnya hendaklah salah satunya suci daripada hadas kecil dan hadas besar. Kalau dia tak berwuduk, dia berhadas kecil. Dia dah ada ilmu tapi tak amal, tak sempurna. Sebab tu pertama, kalau orang alim tu mengajar, kena diam, kena dengar, ingatkan semula. Nombor 4, baru nak sempurna, kena amalkan. Kenapa tuan-tuan? Iaitu kena amalkan. Amalkan aja pun tak sempurna lagi. Kena ada yang kelima, nyampe ke. Kena sampai-sampaikan. Tiba-tiba kita ambil uduk, kita tengah balik nak pergi masjid, nampak orang rumahnya ambil wudu. Kok basuh wudu kok tangannya kok disingsing paras kene ae. Celeng. Kek ngono gelange ruapet ngono ora dibuka. Nek diluk gerak-gerak kan tak apa. Tapi yang paling basuh paras kene. Kita nak diamkan aja ke? Sebagai suaminya, yo kono mau besolkon rokok yo kowe tu aku kok. Kemudian kau belajar soal kamu turu hai, rasa no. Jangan. Kita lelaki besok ditanya kalau perempuan ambil wudu tak betul, mandi tak betul. Kan saya dah cakap orang lelaki ni kena ngomai, ngingoni, ngeloni, ngayomi. Ngomai, ngingoni, ngeloni, itu 3 biasa orang buat. Sediakan rumah, makan minum, pakaian, ngeloni tak payah diajak. Ngayomi ni yang susah, beri pendidikan. Kita kena tegur dengan cara yang hikmah. Ngayemi dengan cara hikmah. Ngayemi ni mendamaikan. Ayang,
Abang ni sekolah dulu pun tak tinggi juga. Ayang sampai darjah khas, abang sekolah sampai darjah 4 aja. Walaupun abang sekolah tak tinggi, abang macam teringat lah guru abang masa gak kelas tahmid itu, kalau kita basuh tangan ni sunat belah kanan dan kena sampai ke siku, sunat lebih sikit. Ayang kok basuh paras ini aja. Apa abang takut nak jimat air? InsyaAllah abang boleh bayar ya. Nanti kalau wuduknya tak sayang, sembahyangnya tak sah. Abang bagi tahu. Nanti kalau ayang masuk neraka, abang pun kena abang. Abang tak tegur. Nak masuk surga tak dengan abang? Nak. Okey tak? Ngayami tak? Ngayami. Kau ikan juga wuduk kau ada sebenar bersyarat mati pun orang juga orang benar. Walah sekolah biar orang turu ayo disentak-sentak. Betul juga kaedah dia, tapi tak ngayami tuan-tuan, ya. Tak ngayami tuan-tuan, ibaratnya begitu. Kena sampaikan. Sebab itu menuntut ilmu agama ni dengan sempurna, pertama ngayami pula salah. Meneng ngrungokke, ngilingke, ngamalke, nyampe ke. Setidak-tidaknya sampaikan pada ahli keluarga. Ya. Jadi malaikat Jibril tadi, sekiranya aku jadi manusia, aku tak tinggalkan apa? Yang pertama, solat padu 5 waktu bersama imam. Yang kedua, duduk dalam majlis ilmu. Yang ketiga, kata malaikat Jibril apa? Sekiranya aku jadi manusia, kalau ada orang sakit, nascaya aku akan ziarahinya. Yang keempat, sekiranya ada orang meninggal, kata malaikat Jibril, nascaya aku akan mengiringi jenazahnya. Sebab itu tuan-tuan, kalau ada orang meninggal, kita hendaklah pergi mengiringi jenazah. Kalau boleh bukan setakat sampai solat, kalau boleh sampailah tanah perkuburan, niatnya mencari keredaan Allah. Kalau tuan-tuan mengiringi jenazah, ataupun orang Jawa ngomong ngulung layan, dia solatkan jenazah, ngantarkan sampai tanah perkuburan, tuan-tuan, dapat pahala 2 kirat, tuan-tuan. Dapat pahala berapa kirat? 2 kirat. 1 kirat mislu Uhud. 1 kirat tu sebesar pahalanya ataupun seberat gunung Uhud, tuan-tuan. Ataupun bukit Uhud. Besar tak? Besar. Tapi kalau yang mengiringi jenazah sampai solatkan jenazah, lepas solat jenazah balik ngeteh. Ataupun dengar apa-apa lah, nyawit contohnya, tak sampai kubur, dapat pahala juga, tapi 1 kirat. Tapi kalau mengiringi jenazah cuma duduk dekat kenderaan, duduk bawah pokok kelapa, bawah pokok puding, tak sembahyang, tak sampai tanah perkuburan, tak tahulah dapat berapa kirat. Dalam hadis tak sebut, tuan-tuan. Dapat pahala ke tidak? Wallahu a'lam, ya. Tapi sebaik-baiknya sama-samalah memberi penghormatan. Dan yang kelimanya, kata malaikat Jibril, sekiranya aku jadi manusia, ya, sekiranya aku jadi manusia, kata malaikat Jibril, nascaya aku akan mendamaikan kalau ada orang yang bertelagah, ya. Mendamaikan orang bertelagah ni, ya Allah, ganjarannya sungguh luar biasa, ya. Jangan kita makin laga-lagakan orang. Sekarang laga-lagakan orang tak pakai mulut aja, pakai gepeng cukup lah, tuan-tuan, kena hati-hati. Ini dekat dunia, tangan pun orang bagi faham. Besok dekat akhirat tak mustahil, bukan tak mustahil, memang nyata-nyata benar apa yang dikatakan tangan kita, semua anggota kita menjadi saksi. Dan seterusnya, tuan-tuan, kata malaikat Jibril, sekiranya aku jadi manusia, tuan-tuan, aku akan suka menjamu orang makan. Tengok, malaikat Jibril pesan, sekiranya aku jadi manusia, kata malaikat Jibril, nascaya aku suka bagi orang makan, bagi orang minum. Sebab itu surga rindu pada golongan 3 siapa? Orang yang suka menjamu makan, menjamu minum. Lagi-lagi kita jamu makan dekat masjid, tuan-tuan. Tuan Pengurusi, minggu depan kelas, insya-Allah saya sponsor. Tapi tak payah cakaplah siapa yang sponsor, ya. Saya terpaksa bagi tahu Tuan Pengurusi, amanah tuan ni. Nanti menunya insya-Allah lah nasi Arab, insya-Allah. Ya, apa yang ada lah, insya-Allah. Sebab yang pergi datang masjid ni, tuan-tuan, sejak PKP ni kadang-kadang bukan masjid sini bagus, tuan-tuan. Makan berjemaah ni dah makin macam dah tak ada lah, tengok. Tapi mbah-mbah kita dulu, tuan-tuan, kalau namanya ada perkumpulan kat masjid, lagi-lagi malam Jumaat, kalau nak pergi nak masuk bulan Ramadan tu, apa namanya, punggahan ke apa gitulah, ya. Lagi bulan Ramadan memang digile-gile bawa apa namanya ni, puluran, tu yang budak-budak tu kan ada tak tarawih, main apa namanya, sing apa ke jenenge, main galah. Lepas tu lapang ngerogohi, ngerogohi pun sing gawa kuih.
Orang dulu memang digili-gili sebab apa? Bukan dia tengok makanannya dibawa, yang dibawa tak apa? Pengkukus, gaplek, ketuk, itu jugalah yang dibawa tuan-tuan. Tapi yang bagi mereka, dia nak mendidik anak-anak dan cucunya supaya rajin menjamu orang makan dan mendidik supaya makan berjemaah. Itu sebenarnya orang dulu suruh macam tu. Jadi tuan-tuan hadirin hadiratnya dirahmati Allah, kalau kita jamu orang makan dekat masjid ni tuan-tuan, sebab yang datang masjid ni berbagai-bagai peringkat, betul? Ono sing wong sing koyok pun ono. Ono sing koyok pun ono juga. Koyok dengan koyok beza tuan-tuan Koyok kalau koyok beza ya. Ada yang datang masjid dalam tahap kehidupannya sederhana. Mungkin ada yang miskin, betul? Mungkin ada yang fakir. Jadi dia datang masjid dia tak malu tuan-tuan. Ya, tapi kalau kita jamu makan dekat rumah orang, ini bukan jamu makan dekat rumah orang, bagus juga, tak jadi masalah. Tapi kadang-kadang yang datang ni koyo isin, kabeh kok gawe sampul. Aku koyo orang mampu, alah orang tekolah kadang-kadang kan. Tapi kalau masjid ni tuan-tuan, masya-Allah, kita jamu orang makan, ganjarannya begitu besar. Dan yang ketujuhnya kata malaikat Jibril, sekiranya aku jadi manusia, aku akan berbuat baik pada jiran tetangga dan menyantuni anak yatim. Jadi tuan-tuan, saya nak kaitkan tadi bahawa surga rindu kepada golongan tiga, orang yang menjamu makanan. Dan yang keempatnya, surga rindu pada siapa? Iaitu orang yang berpuasa bulan Ramadan dengan sempurna. Dan ada setengah riwayat, orang yang gembira apabila hadirnya bulan Ramadan. Janganlah kita mengeluh, lah dinoki wis 5 Saban lu makmu. Pikir 30 tolak 5 piro makmu. 25 wis ada puasa ni makmu. Lemes wis ora iso ngeteh meneh. Allah arek nyawit meneh ki piye ki. Mandak ngeluh tuan-tuan. Janganlah mengeluh tuan-tuan ya. Sepatutnya Allah ya Tuanku, Allahumma barik lana fi Sa'ban wa balikna Ramadan tadi. Ya Allah ya Tuanku, ya semoga berkatilah bulan Sa'ban dan pertemukanlah aku bulan Ramadan. Kita tak tahu tuan-tuan, sama ada kita belum jumpa bulan Ramadan depannya ataupun tidak, atau mungkin bulan Ramadan yang kita lalui tahun ni kita jumpa mungkin tahun yang akhir tuan-tuan. Jadi tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah ya, apabila sebelum Ramadan ni disebut bulan Sa'ban tuan-tuan. Bulan Sa'ban ni tuan-tuan, kadang-kadang kita pandang rendah pada bulan Sa'ban ni. Semua bulan tu baik tuan-tuan. Tetapi tuan-tuan, bulan Sa'ban ini tuan-tuan hadirin hadirat, sebelum saya cerita bulan Sa'ban, saya nak cerita tentang amalan kita. Amalan kita ni dibentangkan oleh Allah pada setiap hari, iaitu 2 kali kata dalam hadis. Amalan kita ni dibentangkan oleh malaikat kepada Allah dalam satu hari ni 2 kali. Iaitu pada waktu subuh, yang keduanya pada waktu asar. Dalam hadis Nabi SAW, tuan-tuan boleh lihat dalam kitab Mustikah Hadis jilid yang pertama. Jilid yang pertama ni susah sikit nak cari tuan-tuan ya. Kalau nak beli dekat kedai-kedai kitab payah. Kalau jilid 2, jilid 3 mudah. Jilid 1 memang suka sikit, tak tahulah, limited katanya tuan-tuan. Iaitu dalam tajuk beriman kepada malaikat. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, Rasulullah telah bersabda, ya ta'aqabuna fikum malaikatun bil lail wal malaikatu bin nahar wa yatami'una fi salati fad wa salatil asri. Rasulullah bersabda, para malaikat malam ni, ada malaikat yang bertugas pada waktu malam dan ada malaikat yang menjaga waktu siang, berganti turun kepada kalian. Maksudnya malaikat ni, ada malaikat yang berjaga malam, sip malam, ada yang menjaga malaikat sip siang. Ketika tukar tu pada waktu subuh dan pada waktu asar. Ketika berlakunya pertukaran tersebut, yang mana malaikat ini ditanya oleh Allah, wahai malaikat yang menjaga hamba-hamba Allah tadi, bagaimana hambaku yang kamu tinggalkan tadi pada waktu subuh tuan-tuan. Sebab itu tuan-tuan hadirin hadirat, kalau boleh, bukan kalau boleh, berusahalah tuan-tuan, solatlah berjemaah bersama imam. Sebab malaikat Jibril tadi pesankan, kalau jadi manusia, solatlah berjemaah orang lelaki ni, sembahyang fardunya laksanakanlah berjemaah di masjid ataupun di surau. Walaupun tuan-tuan kata, saya ustaz tuan imam, naik kadi, naik kadi pula tuan imam, saya ni bukan tak nak pergi masjid tuan imam. Saya ni kalau bukan saya nak cakap sombong lah tuan imam ya.
Rumah saya ni ada bilik khas untuk bilik musolah. Luasnya 20 darab 10. Ekornya 2 horsepower. Memang dekat masjid ada ekor, tapi saya punya 20 darab 10, 2 horsepower. Minta maaf Tuan Imam, salah. 4 horsepower. 4 horsepower lagi sejuk, tuan-tuan. Satu lagi, saya Pak Imam, saya sembahyang berjemaah ni, saya dengan isteri saya je. Anak saya semua dah rumah masing-masing. Kalau dekat masjid Ustaz, Tuan Imam, dah lah aircon tak berapa sejuk, tapi aircon ni sejuk. Saya bukan nak ganti masjid ni, tak. Budak lari sana lari sini, bingin Pak Imam, bingin lah saya. Tapi dekat rumah aircon saya lagi sejuk, anak pun tak ada lagi, jadi saya husuk tak ada budak lain dari. Walaupun kau dekat rumah solatnya husuk mana-mana mungkin, orang lelaki tetap juga dituntut solat berjemaah di masjid. Solat sunat tak apa, banyakkan dekat rumah tak apa. Walaupun ibaratnya dapat 27 ringgit Malaysia lah. Kalau dekat masjid ni ibaratnya 27 pound sterling, lagi besar tuan-tuan. Jadi tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, tapi pada waktu subuh dan asar ni, kalau boleh tuan-tuan, dan solat yang lain lah, jangan kita lengah-lengahkan. Jangan kita lengah-lengahkan. Buatlah di awal waktu dan solat berjemaah. Bayangkan tuan-tuan, alangkah baiknya ketika Allah Ta'ala tanya, wahai malaikat, bagaimana hambaku yang kamu tinggalkan tadi, hambamu yang namanya Wak Suwarto. Jadi nama Wak Suwarto, ada nama Wak Suwarto tak? Tak ada. Kalau ada minta maaf. Wak Suwarto, hambamu yang ku tinggalkan tadi, dia solat subuh berjemaah di Masjid Pariyani Tengah. Kemudian wis kapeh wis balik, dia dorong nyenuk ngono zikir sampai waktu sunat Isra. Alhamdulillah. Tapi bayangkan, malaikat tanya, wahai malaikat, bagaimana Wak Suwarto yang kamu tinggalkan hambaku itu? Hambamu yang sejenenge Wak Suwarto, orang subuh dia kelonan pula, di seributan aja. Wah, orang tangi-tangi. Bayangkan tuan-tuan. Begitu juga waktu asar, kena jaga. Sebab itu kata Sayyidina Umar Al-Khattab dalam kitab Nasaihul Ibad, ada 6 perkara yang Allah Ta'ala sembunyikan. Kata Sayyidina Umar radhiyallahu an, Amirul Mukminin, ada 6 perkara yang Allah Ta'ala sembunyikan. Makhluknya tak tahu, termasuklah manusia. Hanya Allah saja yang tahu. Pertama, apa yang Allah Ta'ala sembunyikan, kata Sayyidina Umar, iaitu katamar ridha fi ta'atin. Amal soleh yang kita lakukan itu sama ada diterima oleh Allah ataupun tidak, hanya Allah saja yang tahu. Tuan-tuan tahu tak solat maghrib tadi diterima oleh Allah ataupun tidak? Tahu? Tak tahu. Tuan-tuan solat puasa sunat contohnya, tuan-tuan puasa sunat, tuan-tuan tahu tak puasa sunat tuan-tuan itu diterima oleh Allah ataupun tidak? Tahu tak? Tak tahu tuan-tuan. Allah Ta'ala sebenarnya, kenapa Allah Ta'ala tak bagi tahu tuan-tuan amal ibadah kita diterima ataupun tidak? Di antara dia punya sebabnya, supaya hamba-hambanya sentiasa ada perasaan takut dan ada perasaan berharap kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia contohnya sembahyang berjemaah, dia takut kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, jadi dia sentiasa memperbaiki sembahyangnya. Dia jaga adab-adab sebelum sembahyang, dia jaga adab-adab semasa sembahyang, dia jaga adab-adab selepas sembahyang. Dia sentiasa memperbaiki. Kadang-kadang orang sembahyang banyak dia tak baca, baca dalam hati saja. Salli pada maghrib salat. Yang salli pada zuhur baca, maghrib baca. Salli pada maghrib salat syarakatin ada. Ma'muman lillahi ta'ala. Spesialis. Dia baca dalam hati boleh? Ya tak boleh, kena sebut Allahu Akbar. Kena sebut. Fatihah hanya kena baca sunat. Kita kena baca, bukan baca dalam hati, kena baca sunat telinga kita dengar. Orang sebelah dengar hukumnya harus, sebelah lagi dengar makruh. Bila jadi haram, lebih kuat daripada Pak Imam. Wah, jangan lebih kuat daripada Pak Imam pula. Ada contoh, dia memperbaiki amal ibadahnya. Yang keduanya tuan-tuan hadirin hadirat, apa yang Allah Ta'ala sembunyikan. Tadi Allah Ta'ala tak bagi tahu ibadah kita diterima oleh Allah ataupun tidak. Yang kedua, Allah Ta'ala sembunyikan murkanya dalam maksiat. Contohnya orang sembahyang subuh berjemaah,
Dia dah taklah pergi masjid. Dekat rumah tak sembahyang subuh. Orang puasa bulan Ramadan, pukul 9 pagi orang puasa kan. 9 pagi makan nasi ambang dengan air bandung cincau. Kadang-kadang bulan puasa, saya bukan nak kata tuan-tuan, lalu jalan Parit Bila tu, pukul 10 pagi ada jual nasi ambang, air bandung cincau. Wah, dia punya bekas tu tuan-tuan macam berpeluh lah. Yo, aku kadang-kadang cemleku juga kok. Enak Hari biasa tengok nasi ambang tak apa-apa tuan-tuan, tapi kalau bulan Ramadan enak pukul 9 puasa dia makan nasi ambang. Bukanlah musafir, bukan apa. Dia contohnya dia melakukan perkara yang dilarang oleh Allah, tapi tuan-tuan rumahnya besar, bertingkat-tingkat, keretanya cantik, berkilat-kilat, padahal tak sembahyang subuh, bulan Ramadan pun tak puasa, ya, kaki todi pula tu, tapi ngaku Islam, contoh. Tapi walau bagaimanapun rumahnya besar, bertingkat-tingkat, keretanya cantik, berkilat-kilat, duitnya tebal, berlipat-lipat, isinya cantik, memikat, kadang-kadang jumlahnya 4. Faham? Tapi saya tak tambah lagi ujung tak? Tapi kadang-kadang hari-hari macam nak kiamat dia. Ujung saya tak sebutlah tuan-tuan. Kan walaupun dia melakukan murka, tapi macam tak ada apa-apa lah, makin senang lah. Tapi Nabi Adam AS apabila makan buah larangan dalam surga, apa yang terjadi? Allah Ta'ala nampakkan kemurkaannya, tanggal akan pakaiannya, dikeluarkan daripada surga. Supaya apa tuan-tuan? Allah Ta'ala tak bagi tahu, supaya kita kena berhati-hati dan banyakkan bertaubat, jangan tangguh-tangguh. Yang ketiganya, apa yang Allah Ta'ala rahsiakan tuan-tuan, iaitu Allah Ta'ala rahsiakan wa katamal lailatul qadri fi syahri Ramadan. Allah Ta'ala rahsiakan malam Lailatul Qadar. Betul? Ada yang tahu tahun ini bulan Ramadan, lebih kurang 25 hari lagi ni nak bulan Ramadan. Tuan-tuan tahu tak malam Lailatul Qadar tu bila? Tahu? Tak tahu tuan-tuan. Cuma ada pendapat kata 10 akhir Ramadan, malam yang ganjil. Malam yang ganjil bila? Ada dia beritahu? Tak bagi tahu. Kenapa Allah Ta'ala rahsiakan tuan-tuan? Kenapa Allah Ta'ala tak bagi tahu? Kata alim ulama, di antara sebabnya supaya hamba-hambanya sentiasa istiqomah dalam beramal ibadah di dalam bulan Ramadan. Kalau contohnya tuan-tuan, tahun ini malam Lailatul Qadar malam 23, saya khawatir tuan-tuan, malam 1 sampai malam 22 kare imam kau Bilal. Malam 23 dirikan konopi sembahyang tak muat tuan-tuan. Malam 24 patah balik imam dengan Bilal aja tuan-tuan. Ya, takut jadi macam tu tuan-tuan. Jadi kalau kita beritahu, kita ni manusia sentiasa beramal ibadah, ya. Okey. Seterusnya yang keempat, apa yang Allah Ta'ala rahsiakan tuan-tuan? Wa katama auliya fima bainan nas. Allah Ta'ala sembunyikan para walinya di antara manusia. Mungkin dalam masjid ni ada waliullah, kita tak tahu. Wali nikah banyak tuan-tuan. Naik kadi memanglah ada, ya. Wali nikah ada, wali band ada tuan-tuan. Wali band lain tuan-tuan, ya. Tapi kalau wali kekasih Allah ni ada, tapi Allah Ta'ala tak bagi tahu. Supaya apa? Kita jangan pandang rendah pada orang, kita jangan pandang hina pada orang. Mentang-mentang baru jadi guru takmir aja, pandai cakap sikit, white sand dengan orang. Jangan. Mentang-mentang kita ada pangkat sikit, nampak orang pakai baju kaya lutut ngono gobasikan, tak mainlah salam. Jangan. Mungkin yang kita dapat lutut main basikan itu mungkin waliullah, kita tak tahu tuan-tuan, ya. Dan yang kelimanya, apa yang Allah Ta'ala rahsiakan ajal seseorang itu. Tuan-tuan tahu siapa yang matinya bila? Tahu? Tak tahu. Sekarang ni lagi banyak yang mati mengejut tuan-tuan, ya. Banyak orang mati mengejut. Kenapa Allah Ta'ala tak beritahu ajal kita bila? Supaya kita sentiasa mencari bekalan untuk dibawa ke alam kubur dan seterusnya alam akhirat. Dan yang akhir sekali yang saya nak kaitkan tadi, Allah Ta'ala rahsiakan apa tuan-tuan? Kata masolatil wusta fi solati. Allah Ta'ala menyembunyikan solat wusta di antara solat-solat yang lain. Solat fardu ada 5 waktu tu, ada yang disebut solat wusta, yang dia punya darjatnya begitu tinggi. Ada ulama menyatakan solat subuh, ada setengah ulama menyatakan solat asar, ya.
Jadi tuan-tuan, hadirin hadiratnya dirahmati Allah, mudah-mudahan kita solat fardu 5 waktu ni dirikanlah di masjid ataupun di surau, ya. Lagi-lagi sembahyang subuh, sembahyang asar tuan-tuan, dan semualah solat fardu 5 waktu. Manakala amalan kita tuan-tuan dibentangkan oleh Allah pada minggu, iaitu pada hari apa tuan-tuan? Disebutkan pada dalam hadis ini tuan-tuan, ada dinyatakan amalan kita dibentang pada minggu, iaitu pada hari Isnin dan Khamis. Kerana Rasulullah bersabda, amalan minta maaf, tu'radul a'malu yaumal isnaini wal khamis fa uhibbu an ya'rada amali wa anna sha'im. Amalan dibentangkan pada hari Isnin dan Khamis, maka aku lebih suka amalanku dibentangkan ketika aku sedang berpuasa. Jadi tuan-tuan hadirin hadiratnya dirahmati Allah, kalau harinya dibentangkan waktu subuh dan asar, kalau minggunya, sebab tu Rasulullah suka puasa sunat, sering berpuasa sunat hari Isnin dan Khamis, kerana amalan dibentangkan pada hari Isnin dan Khamis. Alangkah baiknya sekiranya amalku dibentangkan dalam keadaan aku berpuasa. Azan dulu, kita sambung sikit lagi. Lepas ni ada tahlil lah, ya. Saya sambung sikit je tuan-tuan. Allahu Akbar. Allah. Asyhadu an la ilaha asyhadu an la ilaha asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa la ilaha illallah wa la Muhammadar Rasulullah. La haula wa la quwwata illa billah. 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 Allahu Akbar. Allah.
La ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah. Ati sayyidina Muhammadan al-wasilata wal fadilah wa syarafa wa darajatal 'aliyata rafi'ah wa ma'sum maqamal mahmud allazi wa'ata innaka la tuhliful mi'ad. Allahumma fil dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, manakala ya Rasulullah suka puasa pada hari Isnin dan hari Khamis, alangkah baiknya ketika amalanku dibentangkan oleh Allah, aku dalam keadaan berpuasa, tuan-tuan. Tuan-tuan hadirin hadirat, kalau boleh kita tuan-tuan, pernah Abu Hurairah ni dinasihatkan oleh Rasulullah, oleh kekasihnya, ini Rasulullah. Kita tuan-tuan, kalau kekasih kita nasihatkan, dulu masa tuan-tuan bercinta dengan orang rumah, belum nikah lagi lah, masa tunang ke gitu ke, ataupun baru nak tunang, abang nak tak, kalau abang nak saya jadi isteri pada abang, abang tinggalkan rokok contohnya. Kadang-kadang sanggup tak tinggalkan rokok? Sanggup. Kadang-kadang ya, apa yang dipermintaan orang yang dikasihi kita buat. Ini apatah lagi Rasulullah yang bagi nasihat kekasih Abu Hurairah. Abu Hurairah apabila dinasihatkan oleh kasihnya itu Nabi Muhammad SAW, pertamanya Nabi Muhammad pesan apa kepada Abu Hurairah? Wahai Abu Hurairah, berpuasalah kamu sekurang-kurangnya sebulan 3 hari, melainkan bulan Ramadan. Jangan pula besok bulan Ramadan 3 hari aja. Kenapa puasa 3 hari? Itulah selalu pergi kelas ilmu tak nak. Kan suruh 3 hari aja, bukan bulan Ramadan, selain bulan Ramadan. Bermakna ada 12 bulan, tolak bulan Ramadan ada 11 bulan. 11 bulan tu kalau boleh sekurang-kurangnya buat 3 hari puasa sunat. Tak kira lah, tak disebut harinya, ambil bulan terang ke, 13, 14, 15 ke, ambil bulan gelap ke, ambil Isnin Khamis ke, yang penting 3 hari. Seumpama kita puasa sepanjang tahun. Sehingga kan para ulama' ada menyatakan 11 bulan darab 3 hari, 33 hari. Kan? 11 dan 33 hari. 33 hari dilipat kali gandakan 10 kali ganda. Jadi berapa? 330. Campur Ramadan 30, 360. Macam hari dalam setahun. Yang keduanya, Rasulullah nasihatkan pada Abu Hurairah, jangan tinggalkan solat sunat duha walaupun 2 rakaat. Yang ketiga, jangan tinggalkan solat witir. Ya, kalau kita contohnya payah nak bangun malam, solatlah witir sebelum tidur, selepas sembahyang fardu isya, tuan-tuan. Hadirin hadiratnya dirahmati Allah, manakala pada bulan pula. Sebab apa Rasulullah rajin berpuasa sunat dalam bulan Sa'ban? Kerana Rasulullah ada bersabda, zalika sahru yaghfulun nas anhu bainan Rajab wa Ramadan. Itu adalah bulan yang mana manusia sering melalaikannya. Bulan ni selalu manusia melalaikan, iaitu bulan antara tengah-tengah, antara bulan Rajab dengan Ramadan, iaitu bulan apa? Bulan Sa'ban. Ramai yang melalaikannya. Sedangkan kata Rasulullah, bulan tersebut adalah amalan kita dibentangkan ataupun diangkat oleh Allah. Maka aku suka ketika amalanku diangkat dalam keadaan aku sedang berpuasa. Jadi tuan-tuan, dalam hadis yang saya baca tadi, amalan kita dibentangkan setiap hari pada Isnin dan Khamis. Minggunya Isnin setiap hari pagi dan asar. Manakala dalam hadis seterusnya, minggunya iaitu pada hari Isnin dengan Khamis. Manakala bulannya ataupun tahunnya iaitu dalam bulan Sa'ban. Sebab itu tuan-tuan hadirin-hadirat, bulan-bulan yang lain kita pun beribadah, bulan Sa'ban kita kena tingkatkan amal ibadah, ya. Lagi-lagi pada malam nisfu Sa'ban, tuan-tuan, ada antara salah satu malam yang doanya dimustajabkan oleh Allah, kata Imam Syafi'i, iaitu 1 Rejab, malam nisfu Sa'ban, malam Jumaat, 1 hari raya Idul Fitri dan 1 hari raya Idul Adha. Tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, sebelum saya akhiri ini, saya ada oleh-oleh. Kata guru saya, kalau duduk majlis ilmu ni, kalau boleh dapat 5 perkara. Kalau boleh dapat 5 perkara. Kalau yang penting dapat 2, pahala dengan ilmu. Ini ojo sampai orang itu. Sing telu ki nek ono alhamdulillah, nek ora ono yo nerimo. Ojo nuntut karo pengurusi, ya. Nombor 3 dapat makan kalau ada. Nombor 4 dapat bungkus kalau ada. Kalau tak ada jangan nuntut.
Nombor 5 nak cakap kertas. Ni kau yang jaluk pula aku ngomong ni. Ini pasal guru saya cakap. Nombor 5 dapat sampul ya. Tapi tak semua orang dapat sampul ya. Saya tak mampu nak bagi sampul, saya bagi kertas je tuan-tuan ya. Jadi kertas yang saya bagi ni, apa ni Ustaz, doa azan ya. Kadang-kadang azan ni tuan-tuan kita pandang rendah. Dengar azan kadang-kadang kita berbual, yang cakap ni lah kadang-kadang. Ya. Padahal perbualan tu tak perlu sangat. Kalau perbualan tu perlu tak apa, harus hukumnya. Contohnya kita ngazan. Ada orang datang musafir, "Bang, mana tandas?" Kau tak dengar azan ke? Pudek. Jangan gitu. Boleh tunjuk. Tandas sebelah sana. Ada keperluan. Tapi jangan azan cerita kelapa sawit, mau petik sawit, kau orang habis orang payahlah. Ya. Apabila azan tuan-tuan, kita jawab. Kita lapaskan sebagaimana Bilal lapaskan. Ya, sebagaimana Bilal lapaskan. Cuma pada hayya 'alas solah, hayya 'alal falah, la haula wala quwata illa billah. Cuma ada satu bacaan yang kita jarang buat tuan-tuan, termasuk saya yang cakap ni. Belah belakang. Belah belakang. Ni saya ambil dalam kitab Al-Askar tuan-tuan. Apabila Pak Bilal sebut asyhadu an la ilaha illallah, kita pun asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita pun asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Selepas kita sebut asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sebelum Pak Bilal ucapkan hayya 'alas solah, kita yang mendengar ni baca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh raditu billahi rabba wa bi Muhammadin nabiyya wa bil islami dina. Dia terbalik ya tuan-tuan. Kalau yang surat tu dia raditu billahi rabba wa bi islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Tapi dalam doa ni raditu billahi rabba wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah wa bi islami dina, ataupun wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulah. Duduk boleh. Ni bacaan ni selepas kita Pak Bilal asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan apabila telah habis azan, ni kadang-kadang kita baca doa. Bukan tuan-tuan, ini orang Kota Utara yang tak ada orang, yang cakap ni pun sama. Baca doa, apa je ni baca. Ya, lepas azan Allah cepat benar habis azan. Sedangkan ganjarannya luar biasa tuan-tuan. Apabila dah habis azan la ilaha illallah, sebelum kita baca Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma, kita suruh baca selawat dulu. Baca yang pendek, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, ataupun Allahumma salli ala Muhammad pun boleh. Kemudian baca Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wassalatil qa'imah ati sayyidina Muhammadanil wasilata wal fadilah wa syarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah wa ba'sul maqamal mahmud allazi wa'ata innaka latuhliful mi'ad. Kemudian nak doa apa? Doalah. Doa ibu bapa dan sebagainya. Mudah-mudahan mudah mendapat syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi setakat itu saja. Kalau silap dan salah harap dapat dimaafkan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu Muhammadin asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Allahumma ati Muhammadanil wasilah waj'al fil mustafina mahabbata wa fil alamina darajata wa fil muqarrabina syarrah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal as innal insana lafi husn illa alladzina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Dan ini saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.